Dalam pada itu, Mahathir turut mempersoalkan kedudukan Najib sebagai ahli Parlimen Pekan. Jelasnya ketika menunggu rayuan di peringkat Mahkamah Persekutuan nanti, adakah Najib boleh menjadi calon UMNO untuk pilihan raya umum ke-15 kelak? Kalau semasa menanti ia dibenar terus jadi ahli Dewan Rakyat, apakah ia juga dapat bertanding dalam PRU-15? Jika ia menang dan sekali lagi jadi ahli Dewan Rakyat, apakah ia boleh jadi Perdana Menteri juga? Undang-undang tidak berkata ia tidak boleh. Jika undang-undang tidak berkata tidak boleh, maka mengikut undang-undang tentulah ia boleh. Soal pengerusi Parti Pejuang Tanah Air itu lagi.